Round one. Ready? Go! Round two. Ready? Go! Chokyudanya! Raijin Setsu! Yo! Chokyudanya! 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 Raijin Setsu! Chokyudanya! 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 Raijin Setsu! Ouken! Yo! Abuna! Yo! Chokyudanya! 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 K.O. Round 3. Ready? Go! Round 4. Ready? Go! Round 1. Ready? Go! Round 2. Ready? Go! K.O.
Round 3. Ready? Go! Round 1. Ready? Go! Round 2. Ready? Go! Round 3. Ready? Go! K.O. Thank you. Round 4. Ready? Go! Thank you. Round 3. Ready? Go! Round 1. Ready? Go! Round 2. Ready? Go! Tokyo Daijin Set!
조규단이야! 조규단이야! 라이진세! 조규단이야! 조규단이야! 라이진세! 야! 조규단이야! 라이진세! 야! 시구집다! K.O. 마다마다! 그곳에 신고! 라운드 3! 레디 고! 요! 하! 야! 야! 요! 하! 야! 그래! 1 Ready go!
Round 4. Ready, go!
라운드 1. 레디 고!